Assalamualaikum semua kawan-kawan. Apa khabar? Hari ini Opa Umi nak buat sarapan pagi bihun goreng rebung. Mula-mula kita sediakan bihun ya. Bihun Opa Umi gunakan sebanyak 350 gram. Dah pun Opa Umi rendam ya semalaman. Kita rendam dengan air sejuk ya, bukan dengan air panas. Bahan-bahan blendernya sedikit cili kering, bawang besar, bawang putih, belacan, udang kering, ikan bilis. Dan bahan-bahan lainnya ada sikit telur ya, dalam 2 biji telur. Sedikit rebung ya, rebung madu, tahu putih, tauge dan sedikit cuka. Basuh dan tuskan bihun. Masukkan sedikit garam, kacau telur, buat telur dadar yang nipis untuk kita nak tabur kat atas bihun nanti. Minyak pun dah panas, masukkan bahan blender. Dah hampir nak pecah minyak, kita masukkan rebung madu. Bumbu dah cukup garam, kita masukkan tahu putih. Masukkan bihun ya. Kita kecilkan api sikit, lepas tu kita kacau ya, sebatikan. Sambil tu kita masukkan sedikit air. Dan titikkan sedikit cuka ya. Kacau sebatikan ya. Tadi Opa Umi gunakan 2 buah garpu dengan menggunakan 2 belah tangan ya. Sebab kita tak nak bagi bihun ni hancur. Lepas tu kita masukkan garam ya secukup rasa. Jangan terlalu banyak. Sebab rebung pun dalam rebung pun dah terasa garam ya. Masukkan sedikit maggi cukup rasa. Lepas tu kita kacau lagi ya sebatikan menggunakan garpu ya. Supaya bihun ni tak hancur ya. Kita gunakan 2 belah tangan nanti. Kita tarikkan macam ni ha. Lembut ya. Masukkan tauge ya. Lepas tu kita terus tutup api. Kita kacau lah sebatikan ya. Tauge dan juga bihun. Okey dah siap dah. Bihun pun dah secukup rasa. Dah betul-betul lembut. Dah bolehlah kita angkat ya dan hidangkan. Bolehlah kita taburkan telur. Limun. Sedikit tomato. Taburkan lada hidup ya. Sedikit bawang goreng. Dan sedikit limau kasturi. Selamat mencuba dan jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih.